dapat keberkatan, kerahmatan dan penuh kebajikan daripada-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah wahai Tuhan kami, kami mohon selamatkanlah kami sekalian dan negara kami Malaysia dari sebarang huru-hara wabak bala bencana ancaman musuh yang boleh menggugat kestabilan negara. Dan kepadanya kita sekian akan kembali. Maka berbahagialah siapa yang terselamat dan terlepas daripada azab api neraka jahanam, dan sebaliknya mendapat peluang masuk ke dalam syurga. Thank you.